Pergi Johor tapi tak tahu nak makan apa, korang boleh datang je dekat sini. Ayam goreng dia sedap, nasi lemak ada, burger ada, semuanya ada. Inilah dia Ahmad Fried Chicken yang ada dekat Desaru, Johor. Datang sini janganlah order sikit. Kenalah beli banyak-banyak baru puas hati. Yang aku ambil ni ayam goreng set family box. Bolehlah nak makan dalam 4 hingga 5 orang. Ada ayam goreng spicy dengan original. Tapi bagi aku yang paling sedap ayam goreng spicy dia. Nak rasa lagi sedap makanlah dengan sauce cheese. Ayam goreng dia memang rangup betul lah dekat luar. Dekat dalam dia isi juicy, lembut je. Kalau rasa masih lapar, korang ambil je burger ni dengan nasi lemak. Sambal nasi lemak dia boleh tahan enak lah, manis-manis pedas. Burger dia orang pun ada banyak jenis, ikut korang lah nak makan yang mana. Okey lah, aku nak gerak dulu ni. Apa-apa Roger.